Lapangan kepada keluarga ini, ya Allah. Amin. Sudahkanlah urusan mereka. Amin. Gembirakanlah mereka. Amin. Jauhkanlah mereka daripada bala bencana dan segala penyakit, ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Amin. Kau berilah keredoan dan turunkanlah rahmatmu kepada keluarga ini, ya Allah. Amin, ya Allah. Dan kepada kami semua. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kepada kamu lah kami minta pertolongan. Sama-sama. Terima kasih. Sama-sama.